mana? Dia okey mah. Tunggu ni ya tu. Okey mantap dia. Okey guys, hujan dia dalam tu guys. Di sela-sela hujan, guys. Ambil musik, guys. Buena. Vamos a poco. Dia dia. Ayo. Buta nak laat. Maju dai. Maju dai. Biar mah redang sana. Alkom. Lagi bos, pindah lagi ya. Sekarang hujannya agak reda juga. Biarpun hujan, gerimis lagi. Tetap semangat bos tuh. Hujan. Ayah dua mali, what? Oh, okay. Duh.